Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Najib yang dipenjarakan jatuh teruk dari kemuncak politik Malaysia. Najib Razak bekas Perdana Menteri Malaysia adalah pemimpin pertama negara itu yang dipenjarakan. Satu kejatuhan besar bagi ahli politik yang berasal dari keluarga berpengaruh. Skandal kewangan 1MDB yang melibatkan penyelewengan dana lebih 4.5 bilion USD telah menggegarkan politik Malaysia dan menjejaskan reputasi UMNO, parti yang memimpin negara sejak merdeka. Najib menubuhkan 1MDB pada 2009 dan dana tersebut digunakan untuk pembelian mewah termasuk kapal layar, barang kemas dan filem Hollywood. Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat melaporkan bahawa $700 juta telah dipindahkan ke akaun yang dikaitkan dengan Malaysian Official 1 yang dipercayai Najib. Walaupun beliau menegaskan bahawa wang itu adalah derma daripada keluarga diraja Saudi, Najib dijatuhkan hukuman 12 tahun penjara pada 2020 atas kesalahan salahguna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram. Mahkamah Tinggi Malaysia telah mengekalkan sabitan ini menghantar Najib terus ke penjara. Namun, Najib masih kekal berpengaruh dalam politik, terutamanya dalam UMNO, yang kini menerajui kerajaan. Kejatuhan Najib dilihat sebagai peringatan bahawa walaupun pemimpin tertinggi tidak kebal daripada undang-undang. Najib yang dipenjarakan jatuh teruk dari kemuncak politik Malaysia. Najib Razak bekas Perdana Menteri Malaysia adalah pemimpin pertama negara itu yang dipenjarakan, satu kejatuhan besar bagi ahli politik yang berasal dari keluarga berpengaruh. Skandal kewangan 1MDB yang melibatkan penyelewengan dana lebih 4.5 bilion USD telah menggegarkan politik Malaysia dan menjejaskan reputasi UMNO, parti yang memimpin negara sejak merdeka. Najib menubuhkan 1MDB pada 2009 dan dana tersebut digunakan untuk pembelian mewah termasuk kapal layar, barang kemas dan filem Hollywood. Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat melaporkan bahawa $700 juta telah dipindahkan ke akaun yang dikaitkan dengan Malaysian Official 1 yang dipercayai Najib. Walaupun beliau menegaskan bahawa wang itu adalah derma daripada keluarga diraja Saudi, Najib dijatuhkan hukuman 12 tahun penjara pada 2020 atas kesalahan salahguna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram. Mahkamah Tinggi Malaysia telah mengekalkan sabitan ini menghantar Najib terus ke penjara. Namun, Najib masih kekal berpengaruh dalam politik, terutamanya dalam UMNO, yang kini menerajui kerajaan. Kejatuhan Najib dilihat sebagai peringatan bahawa walaupun pemimpin tertinggi tidak kebal daripada undang-undang. Najib yang dipenjarakan jatuh teruk dari kemuncak politik Malaysia. Najib Razak bekas Perdana Menteri Malaysia adalah pemimpin pertama negara itu yang dipenjarakan, satu kejatuhan besar bagi ahli politik yang berasal dari keluarga berpengaruh. Skandal kewangan 1MDB yang melibatkan penyelewengan dana lebih 4.5 bilion USD telah menggegarkan politik Malaysia dan menjejaskan reputasi UMNO, parti yang memimpin negara sejak merdeka. Najib menubuhkan 1MDB pada 2009 dan dana tersebut digunakan untuk pembelian mewah termasuk kapal layar, barang kemas dan filem Hollywood. Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat melaporkan bahawa $700 juta telah dipindahkan ke akaun yang dikaitkan dengan Malaysian Official 1 yang dipercayai Najib. Walaupun beliau menegaskan bahawa wang itu adalah derma daripada keluarga diraja Saudi, Najib dijatuhkan hukuman 12 tahun penjara pada 2020 atas kesalahan salahguna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram. Mahkamah Tinggi Malaysia telah mengekalkan sabitan ini menghantar Najib terus ke penjara. Namun, Najib masih kekal berpengaruh dalam politik, terutamanya dalam UMNO, yang kini menerajui kerajaan. Kejatuhan Najib dilihat sebagai peringatan bahawa walaupun pemimpin tertinggi
tidak kebal daripada undang-undang. Najib yang dipenjarakan jatuh teruk dari kemuncak politik Malaysia. Najib Razak bekas Perdana Menteri Malaysia adalah pemimpin pertama negara itu yang dipenjarakan, satu kejatuhan besar bagi ahli politik yang berasal dari keluarga berpengaruh. Skandal kewangan 1MDB yang melibatkan penyelewengan dana lebih 4.5 bilion US dollar telah menggegarkan politik Malaysia dan menjejaskan reputasi UMNO, parti yang memimpin negara sejak merdeka. Najib menubuhkan 1MDB pada 2009 dan dana tersebut digunakan untuk pembelian mewah termasuk kapal layar, barang kemas dan filem Hollywood. Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat melaporkan bahawa 700 juta US dollar telah dipindahkan ke akaun yang dikaitkan dengan Malaysian Official 1 yang dipercayai Najib. Walaupun beliau menegaskan bahawa wang itu adalah derma daripada keluarga diraja Saudi, Najib dijatuhkan hukuman 12 tahun penjara pada 2020 atas kesalahan salah guna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram. Mahkamah Tinggi Malaysia telah mengekalkan sabitan ini menghantar Najib terus ke penjara. Namun, Najib masih kekal berpengaruh dalam politik, terutamanya dalam UMNO yang kini menerajui kerajaan. Kejatuhan Najib dilihat sebagai peringatan bahawa walaupun pemimpin tertinggi tidak kebal daripada undang-undang. Najib yang dipenjarakan jatuh teruk dari kemuncak politik Malaysia. Najib Razak bekas Perdana Menteri Malaysia adalah pemimpin pertama negara itu yang dipenjarakan, satu kejatuhan besar bagi ahli politik yang berasal dari keluarga berpengaruh. Skandal kewangan 1MDB yang melibatkan penyelewengan dana lebih 4.5 bilion US dollar telah menggegarkan politik Malaysia dan menjejaskan reputasi UMNO, parti yang memimpin negara sejak merdeka. Najib menubuhkan 1MDB pada 2009 dan dana tersebut digunakan untuk pembelian mewah termasuk kapal layar, barang kemas dan filem Hollywood. Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat melaporkan bahawa 700 juta US dollar telah dipindahkan ke akaun yang dikaitkan dengan Malaysian Official 1 yang dipercayai Najib. Walaupun beliau menegaskan bahawa wang itu adalah derma daripada keluarga diraja Saudi, Najib dijatuhkan hukuman 12 tahun penjara pada 2020 atas kesalahan salah guna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram. Mahkamah Tinggi Malaysia telah mengekalkan sabitan ini menghantar Najib terus ke penjara. Namun, Najib masih kekal berpengaruh.